pada pagi ini. Saya ingin memaklumkan kepada rakyat Malaysia bahawa pada pagi ini saya telah pun mengadap Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan menyembah warkah kepada Baginda memohon perkenan supaya Parlimen ke-12 dibubarkan pada hari ini Rabu 3 April 2012. Sehubungan dengan itu, selaras dengan peruntukan Perlembagaan Persekutuan, Baginda telah pun memperkenankan bagi Parlimen ke-12 dibubarkan berkuat kuasa hari ini.